Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah dimulakan dengan rangkuman berita utama. Kestabilan politik dan dasar yang jelas adalah sama penting bagi mana-mana ekonomi untuk berkembang maju. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, ini kerana menerusi pelaksanaan dasar yang berkesan, ia turut memainkan peranan penting bagi menarik pelabur. I think political stability is very critical, but clarity of policies is what is required. Consistent, clear policies, whether it's energy or economic program or investments, etc. Then, of course, effective implementation. Jelas beliau, Malaysia amat bertuah kerana telah berjaya menarik pelaburan dari China, Amerika Syarikat dan Eropah serta dari rantau ini yang melebihi jangkaan. The economy in the country in the next few years. Very ambitious, and I think based on the track record in the last 6-7 months, we can achieve that. Perdana Menteri berkata demikian pada sesi soal-jawab sidang kemuncak Ketua Pegawai Eksekutif CEO APEC di San Francisco. Sementara itu, Perdana Menteri memaklumkan proses kelulusan yang cepat menjadi pendorong kepada keyakinan pelabur untuk melabur di Malaysia. Saya rasa terkesan dan bangga kerana sambutan daripada pengusaha-pengusaha. Dan hari ini saya telah mengadakan pertemuan dengan syarikat-syarikat besar yang telah memberi pengakuan dan akan melanjutkan pelaburan secara besar di Malaysia. Keyakinan mereka kepada Malaysia kerana pada hemat mereka sistem politik stabil dan dasar jelas, dan kelihatan ada keupayaan kita untuk mempercepatkan proses kelulusan yang akan memberikan keyakinan kepada pelabur. Beliau kata demikian selepas bertemu dengan empat syarikat teknologi terkemuka iaitu Google, Enovix, Microsoft dan TikTok. Datuk Seri Anwar turut menerima kunjungan hormat rakan pengasas dan pengerusi eksekutif TPG Jim Kotler. TPG merupakan syarikat pengurusan aset alternatif utama global. Malaysia-China sedia mengukuhkan hubungan dua hala pada tahap lebih tinggi merangkumi hubungan diplomatik dan perdagangan termasuk pengeksportan minyak sawit. Persetujuan itu dicapai dalam pertemuan antara Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof dengan Naib Premier Liu Guozhong serta Menteri Pentadbiran Kastam Yu Jianhua. Kita dulu memang komitmen mereka untuk meningkatkan, cuma kita kena bekerjasama erat dengan mereka khususnya dalam mempromosikan produk sawit kita. Perbincangan dengan kedua-dua pemimpin itu turut menyentuh mengenai ekspor buah-buahan segar seperti nangka dan durian secara lebih meluas. Turut dibincangkan adalah sokongan Beijing untuk membantu rakyat Malaysia yang menjadi mangsa pemerdagangan manusia di Myanmar. Kerajaan optimis untuk menoktahkan kemiskinan tegar dengan lebih berkesan menerusi pangkalan data utama padu. Alternatif baru yang lebih komprehensif itu bagi mengenal pasti pengukur garis kemiskinan selain kadar pendapatan. Saya kira kesukaran yang ada sebelum ini ialah kerana infrastruktur pangkalan data itu tidak menyeluruh dan tidak memungkinkan kerajaan mengambil kira pemboleh ubah yang lain. Jadi sebab itu pendekatan sebelum ini ialah seberapa yang baik dilihat kepada pendapatan, diukur kepada garis pendapatan B40M40, maka bantuan diberikan begitu. Sebab itu, tindakan yang pertama ialah sudah tentu untuk kita mewujudkan padu. Dan dengan kemajuan teknologi dan juga sains data yang ada sekarang, ia membolehkan kerajaan mengumpul lebih banyak maklumat yang ada. Padu yang dijangka mula diaplikasi pada Januari tahun depan turut membantu kerajaan merangka program bertepatan kelompok yang disasarkan.
Program insentif benih padi sah BPS akan dilaksana di Sabah dan Sarawak. Ketika ini, perbincangan bersama pihak pertanian di kedua-dua negeri itu sedang berjalan dalam memastikan petani menerima manfaat sama di Semenanjung. Kita akan berbincang terus dengan pihak pertanian negeri Sabah dan Sarawak, dan setakat ini mereka memberi reaksi yang positif untuk menerima benih-benih baru ini. Ini yang kita harapkan, dan keadaan ini insya-Allah Sabah dan Sarawak ini mereka bersedia dengan secara aktif sekarang untuk membantu ke arah SSR beras kita di negara ini. Dan ini berdialog dan juga perbincangan di peringkat pegawai sekarang ini sedang berjalan, insya-Allah akan terjelma hasil yang baik supaya Sabah dan Sarawak ini menjadi jelapang padi yang kedua bagi Malaysia untuk masa akan datang. Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT sasar 20 projek dari 111 projek terbengkalai dapat diselesaikan pada tahun hadapan. Lokasi 16 daripada projek terbengkalai tersebut telah dikenal pasti membabitkan negeri Terengganu, Kelantan, Selangor, Perak dan Negeri Sembilan. Usaha kita menumpukan kepada projek terbengkalai melalui inisiatif belanjawan tahun 2023 yang Mak Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan sebanyak 20 juta ringgit bagi menyelesaikan projek terbengkalai, yang ini kita telah pun kenal pasti dan proses itu telah pun bermula, iaitu untuk menyelesaikan 16 projek terbengkalai bagi tahun 2024. Yang ini melibatkan dana pembangunan yang datang daripada kerajaan lah. Tetapi pada masa yang sama, melalui hasil seminar pada hari ini, bila kita nak kenal pasti pemaju ataupun kontraktor penyelamat, kita mengharapkan ada beberapa lagi projek terbengkalai yang sebenarnya kita boleh selesaikan tahun hadapan. Setakat September lalu, 266 projek perumahan swasta terbengkalai berjaya dipulihkan. Seterusnya, kita ikuti perkembangan cuaca seluruh negara bersama Pegawai Met Malaysia Nur Farha Abdul Halim. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kembali bersama Met Malaysia untuk kita ikuti perkembangan cuaca pada petang ini pula. Melalui paparan carta angin permukaan menunjukkan rantau negara kini menerima tiupan angin pelbagai hala, terutamanya melibatkan kawasan di pantai barat Semenanjung Malaysia dan juga dari arah timuran ke bahagian timur Semenanjung Malaysia, dan juga melibatkan Sabah dan juga Sarawak dengan kelajuan yang agak sederhana kencang antara 10 hingga 30 km sejam. Namun begitu, kawasan perairan rantau negara kini menerima tiupan angin yang agak kuat, dan juga angin kencang ini boleh menjangkau 40 hingga 50 km sejam. Sehingga dengan itu, Met Malaysia telah pun menaik taraf amaran angin kencang dan juga laut bergelora bagi kategori ketiga serta kedua dan juga pertama di kawasan perairan yang telah dilorekkan ini sehingga 21 November 2023. Ia amat berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan termasuklah perairan, bobok kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Oleh demikian, kami nasihatkan orang awam agar sentiasa berwaspada ketika berada di kawasan perairan berkenaan. Seterusnya, Met Malaysia juga telah mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada, iaitu hujan berterusan yang berpotensi untuk berlaku untuk tempoh 6 jam berturut-turut di sekitar pantai timur, melibatkan beberapa jajahan di negeri Kelantan dan juga di seluruh Terengganu bermula pada hari ini sehingga ke 18 November 2023. Tidak terkecuali juga, amaran peringkat waspada ini turut terjejas di sekitar kawasan Pahang yang melibatkan beberapa buah daerah bermula pada 17 esok sehingga ke 19 November 2023. Kami menasihatkan penduduk setempat khususnya agar sentiasa cakna dengan amaran cuaca terkini yang dikeluarkan oleh Met Malaysia dari semasa ke semasa, dan juga sentiasa berwaspada dan bersiap siaga untuk sebarang kemungkinan banjir yang berpotensi untuk berlaku, terutamanya di kawasan yang berkedudukan rendah. Kita lihat pula kepada amaran cuaca peringkat waspada di negeri Sabah juga melibatkan beberapa bahagian di sekitar Kudat, Sandakan dan juga Pantai Barat bermula pada 17 hingga 19 November 2023.
Seterusnya, untuk paparan imej gemar radar semasa di Semenanjung Malaysia menunjukkan keadaan hujan dan ribut petir yang masih lagi berlaku di kebanyakan tempat di seluruh negara, terutamanya di utara Semenanjung Malaysia sehingga ke negeri Johor, manakala hujan berterusan yang kini berlaku di pedalaman negeri Pahang dan juga di Kelantan Terengganu masih lagi dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Untuk ribut petir yang sedang berlaku di bahagian pedalaman negeri-negeri pantai barat Semenanjung Malaysia ini, kami menjangkakan ia akan berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Bagi negeri Sabah dan juga Sarawak, keadaan hujan dan ribut petir yang sedang berlaku terutamanya melibatkan pedalaman dan juga barat Sarawak ini dijangkakan berpotensi untuk mulai reda dalam tempoh 3 hingga 4 jam dari sekarang, manakala di Sabah hujan kini berterusan berlaku sejak dari pagi tadi melibatkan bahagian Kudat, pantai barat dan juga di sekitar Sandakan. Kami jangkakan ia akan berlanjutan sehingga ke keesokan pagi nanti. Sekian dahulu untuk paparan kali ini. Sebarang maklumat cuaca terkini, anda terus layari laman sesawang kami di www.met.gov.my atau terus ke laman sosial rasmi Met Malaysia di Facebook, Instagram, X dan juga di YouTube rasmi Met Malaysia. Kita teruskan dengan melihat paparan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara sepanjang hari. So, assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Pasport 50WP dari 1 Oktober 2023 hingga 25 Februari 2024. Sahut cabaran 50 tahun wilayah persekutuan dan berpeluang menangi pelbagai hadiah menarik. Terbuka kepada semua rakyat Malaysia dan percuma. Wilayah persekutuan untuk semua. Untuk perkembangan dari Sabah petang ini, kita bersama-sama Suaran Shah. Antara paparan, kejadian angin kencang di Beaufort jejaskan sekolah dan rumah. Terus dengan laporannya. Silakan Suaran. Baik, terima kasih Zahir. Atap sebuah blok bangunan di Sekolah Kebangsaan SK Lupak Beaufort diterbangkan angin kencang kira-kira pukul 4 petang semalam. Kejadian menjejaskan pejabat pentadbiran, bilik guru besar, bilik akses, bilik simpanan buku teks, bilik pemulihan dan stor. Bangunan ini memang tidak dapat digunakan sebab keadaannya sudah usang, atap pun sudah terbang. Bakalan elektrik pun sudah diputuskan, takut bahaya kepada pengguna-pengguna bangunan ini dan juga murid sekolah ini. Sementara itu, Adun Lumadan Datuk Ruslan Muharram yang meninjau sekolah terbabit menggesa Jabatan Pendidikan agar segera mengambil tindakan sewajarnya selain mencadangkan blok bangunan dinaik taraf kepada bangunan konkrit. Anggaran kerosakan lebih kurang 100,000. Dan kita mengharapkan kepada pengarah Jabatan Pendidikan Negeri dapat mempercepatkan peruntukan untuk baik pulih segera sekolah ini.
Dato' Ruslan berkesempatan meninjau beberapa buah rumah yang mengalami kerosakan dalam kejadian angin kencang tersebut, melibatkan rumah penduduk Kampung Lupak, Kampung Luagaan Sangginan dan Kampung Marabah. Sabah berjaya membawa ramai pelabur asing ke Sabah bagi membuka perniagaan pembuatan di negeri ini. Ia termasuklah loji kerajang tembaga oleh SK Nexilis dan loji kaca solar Kibing yang memerlukan pekerja berkemahiran. Ketua Menteri Dato' Seri Panglima Haji Jinor turut memaklumkan Sabah berjaya mencatat pelaburan RM9 bilion bagi tempoh 6 bulan pertama tahun ini berbanding hanya RM6 bilion pada 2021 dan RM11.5 bilion tahun lalu. Justru katanya bagi memastikan Sabah terus berdaya saing, kerajaan negeri akan melabur dalam pengetahuan, kemahiran dan keupayaan rakyat untuk kejayaan dan kemakmuran masa hadapan. Beliau berucap dalam majlis penyerahan bantuan Bisrider Mobile Mechanic Program dan sijil kolaborasi antara pihak berkuasa pembangunan ekonomi dan pelaburan Sabah Sedia, Politeknik dan College Community Zone Sabah di Kota Kinabalu. Menerusi program Bisrider, 15 buah motosikal diagihkan kepada alumni Politeknik dan College Community yang akan beroperasi sebagai mekanik bergerak. Sejak 2022, program tersebut berjaya memanfaatkan 100 belia yang menerima bantuan motosikal dan padanan pekerjaan sebagai rakan penghantar makanan melalui kerjasama dengan syarikat penghantaran makanan terbesar di Malaysia. Universiti Malaysia Sabah UMS yang ditubuhkan pada 1994 kini berkembang maju dalam semua bidang dan bertekad untuk menjadi antara universiti cemerlang di rantau ini. Ini termasuk kecemerlangan akademik, penyelidikan dan pembangunan, jaringan luar, kelestarian universiti serta tadbir urus korporat. Naib Chancellor UMS Profesor Datu Dr. Kasim Mad Mansur yakin faktor tersebut mampu menjadi penyumbang ke arah kemajuan berterusan UMS. Beliau berucap sempena Majlis Syarahan Perdana 2023 oleh Profesor Dr. Ismail Ali di Kota Kinabalu. Mengenai majlis ini, Datuk Kasim berharap pelaksanaan syarahan perdana dapat memperkenal tenaga pakar UMS kepada masyarakat sekaligus memberi manfaat dalam aspek pembangunan negara. Jelasnya, penganjuran syarahan perdana ini bertujuan membudayakan majlis akademik selain platform komunikasi yang berkesan menerusi perkongsian pengalaman tenaga pakar dalam bidang pendidikan, penyelidikan, kepakaran dan akademik. Profesor Dr. Ismail Ali memperoleh ijazah sarjana dari Universiti Malaya pada tahun 2000 dalam bidang sejarah maritim sebelum melanjutkan pengajian ke peringkat ijazah Dr. Falsafah PhD di UMS. Beliau kini bertugas sebagai pensyarah di Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UMS dalam bidang sejarah peradaban maritim dan komuniti pelaut kontemporari. Kawasan Jalan Gaya Kota Kinabalu yang terkenal dengan tamu mingguannya turut meriah setiap malam Jumaat dan Sabtu. Ia susulan pewujudan Api-Api Night Food Market yang beroperasi sejak November 2018. Wartawan Sarah Diba Isha ada butirannya. Api-Api Night Food Market ini hasil ilham Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar yang juga adun Api-Api Datuk Christina Liu dan bekas Mayor Bandaraya Kota Kinabalu Datuk Yeo Bon Hai. Berkonsepkan gerai tepi jalan, kawasan ini pasti mengujakan pengunjung khususnya pemburu makanan. Ini kerana terdapat 154 gerai yang menjual pelbagai pilihan makanan, minuman dan buah-buahan. Api-Api Food Night Market ini sememangnya salah satu tempat yang amat terkenal terutamanya di kalangan orang tempatan dan juga sekarang makin dikenali juga di kalangan para pengunjung termasuk semenanjung, Malaysia ataupun yang daripada luar. Kita telah pilih penjaja-penjaja ataupun pengusaha yang yang special dia punya barang jualan. Kawasan ini beroperasi bermula 2 petang hingga 12 tengah malam setiap Jumaat dan Sabtu. Selepas pembukaan Api-Api Night Market ni sangat bagus untuk kami sebagai peniaga dengan kehadiran tetamu kan daripada pelancong sangat best. Sambutan banyak and then dapat membantulah ekonomi. So memang kami sangat perlukanlah okay, dengan ramainya orang lalu lalang ni
dan dengan pelbagai makanan itu sangat baguslah. It's very good and smooth. Customer here, I really love it. And here and we sell octopus and a lot of stuff. It's a very good opportunity open here as a business and we try to improve a lot. Suasana perniagaan yang santai, peniaga yang ramah serta pilihan makanan dan minuman yang pelbagai menjadikan kawasan ini antara kawasan wajib dikunjungi di Bandaraya, Kota Kinabalu. Bagi saya memuaskan. Dia mencukupi jugalah. Dan makanan di sini semua banyak pilihan. Banyak kuih-muih juga dan minuman. Kita punya selera memang akan kita jumpa di sinilah. Memang banyak pilihan sini. So, Pak, kita kena bawa duit sialah untuk jalan-jalan di sini. Memang kedai memang banyak. Semua makanan memang ada. Ini siapapun memang ada. We just arrived Shabbat yesterday and we think this food street only open on Saturday and Friday, right? I think it's very special place to come to visit and we really like it. Aktiviti perniagaan di kawasan ini secara tidak langsung turut menggambarkan keunikan budaya etnik masyarakat Sabah, khususnya pilihan makanan yang dijual di sini. Semoga pewujudan kawasan ini berupaya meningkatkan kehadiran pelancong ke Sabah sekaligus merancakkan ekonomi masyarakat setempat. Ada gula, di situ ada semut. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Selain berkongsi sebagai pusat perniagaan setempat, Api-Api Night Food Market juga berupaya menjadi platform perpaduan selaras Malaysia Madani. Sarah Diba Ishak, RTM. Baik, setakat ini perkongsian dari negeri di bawah bayu. Terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara bersama Sahi. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Baik, Soran, terima kasih. Seterusnya, kita ke Bumi Kenyalang. Antara paparan hari ini, Surian Sarawak berpotensi menjadi pusat tarikan pelancongan baru. Perinciannya, kita langsung saja bersama Buma Win. Silakan, Buma. Baik, terima kasih, Sahi. Kita ke perkembangan ini terlebih dahulu. Surian mempunyai potensi dibangunkan sebagai mini New Zealand dalam tempoh 7 tahun lagi. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johor Tun Openg berkata dengan kepelbagaian suku kaum dan keindahan alam semula jadinya, ia mampu dieksploitasi menjadi pusat tarikan pelancongan baharu Malaysia. Satu, situ ada landscape, gunung ganang ada. Nombor dua, situ ada apa nama sungai. Nombor tiganya ada culture. New Zealandnya ada Maori culture. Situ ada culture sendiri, khususnya masyarakat Bedayu dan juga masyarakat yang lain di Serian. Keempatnya, tarikannya ada, masuklah hot spring. Borneo Height actually part of Serian. Bagi menyokong pembangunannya, perkhidmatan Autonomous Rapid Transit ART kelak akan diperluaskan sehingga ke daerah terbabit. Premier Sarawak bercakap kepada media selepas mempengerusikan mesyuarat koordinasi pembangunan di Serian hari ini. Beliau optimis dengan agenda itu, Serian dijangka mampu menyumbang 1.4 bilion ringgit keluaran dalam negeri GDP berbanding kini hanya 600 juta ringgit. Apabila kita ada flight kelak, contohnya, we can bring in tourists to Kuching, langkahnya nak Kuchingnya pergi Serian lah. Dalam pada itu, beliau turut mendedahkan setakat Oktober lepas, sejumlah 33 projek-projek fizikal telah siap dari 80 projek yang diperuntukkan di seluruh Serian. Manakala selebih 58% lagi masih dalam pelbagai peringkat pelaksanaan. Ia melibatkan projek bernilai 368 juta ringgit selain menaik taraf sistem bekalan air bersih menelan kos 1.03 bilion ringgit. Institut Integriti Malaysia telah dilantik sebagai perunding kepada sistem pengurusan anti rasuah Majlis Bandaraya Miri bagi membolehkan MBM terus berdaya maju, berintegriti dan menjadi contoh kepada pihak berkuasa tempatan di Sarawak. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Dato' Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya berkata,
Ini sejajar dengan gagasan Malaysia Madani untuk menzahirkan komitmen kerajaan membudayakan integriti dan tata kelola bukan sahaja di sektor awam, malah merangkumi sektor korporat dan masyarakat keseluruhan. Beliau percaya dengan sambutan Hari Integriti Nasional 2023 bertemakan Building Miri Smart City with Integrity, sinonim dengan integriti Citra Malaysia Madani, juga menyambut seruan Kerajaan Sarawak dalam memartabatkan budaya berintegriti dan menjayakan sambutan Bulan Integriti dengan pengisian penuh dedikasi dan berilmu. Beliau berucap menyempurnakan Bulan Integriti MBM 2023 dan melancarkan Miri Smart City Blueprint di Miri. Beliau memuji kesungguhan MBM terus berusaha memartabatkan budaya berintegriti tinggi dalam kalangan warga MBM serta masyarakat setempat selaras untuk menjadikan Miri sebuah bandaraya pintar yang mampan, berdaya huni, sesuai untuk didiami dan direalisasikan dengan penggunaan teknologi pintar selaras dengan Sarawak Ekonomi Digital 2030. Ujarnya, usaha pencegahan rasuah bukan mudah dan ianya memerlukan komitmen tinggi daripada pihak pengurusan atasan, ahli majlis dan penggunaan pelbagai kaedah kreatif dan inovatif selari dengan perkembangan semasa. Beliau juga menyatakan agar program keselamatan data dan cyber security diperhebatkan lagi selari dengan pembangunan Miri Smart City serta matlamat MBM dan aspirasi Kerajaan Negeri Sarawak ke arah negeri maju tercapai secara holistik. Para mahasiswa perlu bersedia untuk berfikiran terbuka dan tidak tertumpu kepada satu ideologi sahaja, Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat, Dato' Dr. Anwar Rapai, yakin negara memerlukan mahasiswa yang bersifat global bagi menilai hala tuju negara yang cemerlang. Tambahnya, seseorang mahasiswa tidak seharusnya hanya menyerla dalam sesuatu bidang sahaja, namun sebaliknya perlu seimbang dari segi akademik, kemahiran sasiah, bersifat kepimpinan tinggi untuk memastikan mereka berupaya menembusi pasaran kerja. Datuk Dr. Anwar berucap demikian pada Majlis Apresiasi Gemilang Mahasiswa Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS Megah di Delta Putra UNIMAS Kota Semerahan. Program tersebut merupakan acara tahunan anugerah kecemerlangan yang dianjurkan Majlis Perwakilan Pelajar. Sebanyak 23 anugerah dalam pelbagai kategori dianugerahkan kepada para pelajar yang mencapai kecemerlangan dalam pelbagai bidang di peringkat universiti, kebangsaan dan antarabangsa. Baik, Majlis Anugerah Kewartawanan Kenyalang 2023 yang dinanti-nantikan oleh para wartawan di Sarawak akan diadakan pada 24 November 2023 di salah sebuah hotel terkemuka di Miri. Anugerah Kewartawanan Kenyalang KJA 2023 yang bertemakan Batik pada tahun ini mendapat sambutan yang sangat menggalakkan dengan 353 penyertaan daripada media di seluruh Sarawak. Presiden Persekutuan Persatuan Wartawan Sarawak FSGA Andy Jong Wan Jun dalam kenyataan media memaklumkan penyertaan ini termasuk 79 penyertaan dalam bahasa Melayu, 76 penyertaan dalam bahasa Cina, 74 penyertaan dalam bahasa Inggeris, 33 penyertaan dalam bahasa Iban, 66 penyertaan dalam kategori penyiaran dan 25 penyertaan dalam kategori pertandingan gambar. KJA 2023 menawarkan hadiah wang tunai berjumlah RM250,000 dan sebanyak 11 kategori kekal dipertandingkan termasuk anugerah Premier Sarawak. Antara kategori yang dipertandingkan ialah anugerah kewartawanan bagi rencana dan penulisan berita, anugerah laporan berita, anugerah berita sukan, anugerah ekonomi digital, anugerah kewartawanan penyiaran, anugerah kewartawanan kesejahteraan komuniti, anugerah laporan kelestarian, anugerah laporan ekonomi dan perniagaan, anugerah kewartawanan foto dan anugerah esei foto. Sejak tahun 2015, Kerajaan Sarawak telah menjadi penaja utama selain Barisan Penaja Emas iaitu Petronas, Shell dan Sarawak Energy Berhad SEB dengan masing-masing menyumbang RM50,000. Sementara itu, ahli jawatan kuasa Kenyalang Journalism Awards telah menerima sumbangan daripada Kerajaan Sarawak berjumlah RM100,000 sebagai hadiah wang tunai bagi anugerah kewartawanan Kenyalang 2023. Sukan perpaduan melibatkan Kementerian Belia dan Sukan KBS dan Kementerian Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak MySet akan diadakan pada 18 dan 19 November 2023 ini. Menteri Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata ia merupakan cadangan daripada pihak KBS untuk dilaksanakan buat pertama kalinya bagi menjalin persaudaraan Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak.
Beliau memberitahu sukan berkenaan melibatkan barisan menteri termasuk pegawai kanan dalam Kementerian Peringkat Persekutuan dan Sarawak yang akan menyambut dan turut serta dalam acara-acara sukan yang telah dipersetujui bersama. Beliau berkata demikian dalam sidang media mesyuarat penyelarasan sukan perpaduan MySet dan KBS di Kuching. Katanya lagi, penganjuran sukan perpaduan berkenaan akan menjadikan sukan sebagai elemen perpaduan dan membudayakan sukan sebagai satu gaya hidup di samping mengeratkan silaturahim antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak. Majlis perasmian akan disempurnakan oleh Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeoh. Lebih 500 pengunjung hadir memeriahkan konsert amal Reminiscence of Roses anjuran The Lions Club of Kuching One Earth malam tadi. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng berkata, konsert amal ini bertujuan untuk mengumpul dana bagi Pusat Dialisis Persatuan Divan Will Kuching, sebuah organisasi yang komited membantu pesakit buah pinggang yang memerlukan hemodialisis. Beliau memuji usaha kelab tersebut yang mengadakan program berhibur sambil beramal agar dapat mewujudkan sebuah masyarakat yang penyayang di bandaraya ini dengan membantu golongan yang memerlukan. Konsert yang julung kali diadakan ini menyasarkan kutipan dana berjumlah RM150,000. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui RTM pada konsert Amal Reminiscence of Roses di Kuching malam tadi. Konsert itu membawa hadirin ke era keemasan lagu dan tarian Shanghai dari tahun 1930-an hingga 1960-an dengan menampilkan persembahan penyanyi soprano tempatan terkenal Wendy Yong bersama kumpulan pemuzik dan penari yang berbakat. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Baik, kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Sahi, silakan. Baik, Bumar, terima kasih. Beli, beli! Bos, betul lah Shopee ada pengantaran percuma. Kenapa bayar kalau dapat penghantaran percuma di Shopee? Beli sekarang di Shopee. Siti, kenapa tak makan? Banyak sangat ni, boleh ke? Cuba ni, Orange Fiber Extra V Asia. Mudah je, cuma bancuh dan minum. Diperkaya dengan fiber dan Garcinia Cambogia. Tak perlu berlapar lagi dengan Orange dan Apple Fiber Extra. Pastikan V Asia baru beli. Tindakan memboikot perkhidmatan dan produk keluaran Israel perlu berpada-pada agar tidak mendatangkan impak negatif kepada diri sendiri maupun institusi keluarga. Perincian mengenainya langsung dari Kompleks Islam Putrajaya bersama Nur Farhana Muhammad Nur. Silakan Farhana. Ya sahih, orang ramai disaran memboikot dengan ilmu dan adab, bukan memboikot secara membuta tuli. Boikot perlu dilakukan dengan bijak di samping mengambil kira pertimbangan maslahah agar tidak mendatangkan kesan buruk yang lain. Kita tahu bahawa boikot ini akan memberikan tekanan. Kesan dia itu memang besar. Cuma saya nak sampaikan sini tentang garis panduan sebelum ada yang menjadi mangsa. Asas dalam Islam ialah untuk kita pastikan supaya kita ada tabayun, kita siasat terlebih dahulu. Sebab tu dalam Quran, antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadibi. Sekiranya kita tidak tabayun, maka dia akan beri kesan fatusbihu ala ma maka jadilah atas perbuatan kamu yang tidak siasat tadi itu, tidak tabayun tu, apa? Nadimin, dalam keadaan kita rasa menyesal. Melalui bayan linas siri ke-281 di laman sesawang rasmi Mufti Wilayah Persekutuan menyatakan bahawa terdapat beberapa panduan dan parameter boikot yang wajar dipertimbangkan agar boikot yang dilaksana mencapai matlamat. Bagi yang tidak mampu menjayakan keseluruhan boikot atas faktor kesihatan dan keperluan perubatan, maka lakukanlah sekadar yang termampu dan berhemah.
Boikot ini sekiranya memberi kesan yang jelas kepada pihak musuh, maka kita kena berjihad melalui boikot. Dan boikot ini pula, itu yang saya tekankan, jangan bersikap buta tuli sehinggakan kalau kita kata contoh ada orang yang menceraikan isteri membeli barangan Israel, itu menampak kepada kerosakan, kemafsadatan. Dalam konsep ni kita nasihatkan masyarakat di Malaysia, kita boikot dengan ada ilmu untuk mengelakkan kerosakan yang lebih besar. Penggiat industri seni boleh merujuk Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM atau pihak berkuasa agama sebelum penggambaran produksi filem atau drama bagi mengelakkan timbulnya isu kandungan sensitif melibatkan hal ehwal Islam. Menurut Ketua Penolong Pengarah Kanan Seksyen Kajian Media JAKIM, Mohidin Aziz, para penggiat industri perlu melakukan kajian dan mendapatkan pandangan agamawan. Sepatutnya ada prevention, langkah awal untuk kita memastikan perkara-perkara yang seperti itu tidak berlaku dalam penghasilan drama atau filem yang kita buat. Jangan bila dah berlaku, okey, kita minta maaf lah, dah terlanjur, dah tersilap dan sebagainya. No, sebab dia ada kesan pada masyarakat. Ada kesan, polemiknya, kontroversinya, akan melibatkan pandangan kepada agama dan sebagainya. Jadi, kita rasa selesai lah minta maaf. Biasanya tidak. Ya, akan dia akan menjadi satu perkara yang akan diingati oleh masyarakat dan sebagainya. Dan di JAKIM sini kita boleh bagi khidmat nasihat lah dari segi penerbitan, beberapa penerbit datang pada kita untuk kita bagi khidmat nasihat. Dan tak salah juga kalau di luar sana, di ramai pakar-pakar agama yang kita boleh rujuk juga untuk mendapatkan pandangan tentang sesuatu perkara yang kita nak buat lah. JAKIM mempunyai bahagian penyelidikan yang sememangnya, mempunyai garis panduan dan menjadi rujukan Lembaga Penapisan Filem, LPF. Pemain industri seni juga perlu menilai semula pengisian kandungan drama atau filem agar selari dengan tuntutan agama. Jika terdapat elemen agama yang perlu dimasukkan, maka ia hendaklah disampaikan dengan jelas agar tidak menimbulkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Aktiviti pembangunan potensi asnaf menjadi antara fokus utama Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIB bagi membolehkan asnaf yang produktif keluar daripada kemiskinan dan akhirnya menjadi pembayar zakat. Bagi tujuan itu, MAWIB telah melaksanakan 4 program berkaitan yang merangkumi aspek kebajikan, ekonomi, perubatan, dakwah dan pembangunan ummah, pelindungan dan pendidikan. Untuk program pembangunan asnaf di bawah MAWIB ini, kita ada 4 program. Yang pertama, program keusahawanan. Yang kedua, program latihan dan kerjaya. Yang ketiga, program kecemerlangan pendidikan. Dan yang keempat, program kerohanian. Yang mana program keusahawanan kita melatih lebih kurang dalam 4,000 usahawan asnaf kita, yang dengan kita memberi insentif perniagaan dan sebagainya bagi pelajar yang mungkin agak tak baik dia punya keputusan, kita ambil dia orang untuk memberi latihan TVET dan seterusnya dia dapat terus bekerja di arena sana. Kecemerlangan pendidikan more kepada pelajar-pelajar dan pelajar-pelajar universiti lah, bagi pusat bimbingan kecemerlangan, latitude SPM dan sebagainya. MAWIB turut menganjurkan program kerohanian bagi menyuntik semangat para pelajar yang bakal menduduki peperiksaan besar. Bantuan zakat yang dibayar oleh orang ramai akan disalurkan dalam bentuk bantuan yang membolehkan golongan asnaf ini bekerja sehingga mampu menoktahkan kemiskinan. Tahun ini seramai 375 penerima telah menerima bantuan dari MAWIB dengan jumlah peruntukan sebanyak RM8 juta. Bahan itu tadi mengakhiri lintas langsung dari Kompleks Islam Putrajaya dari Sungai ke Segara. Palestin pasti merdeka. Kembali ke Angkasa Puri. Assalamualaikum. Terima kasih. 88.88 bilion ringgit nilai pelaburan diperoleh Selangor membabitkan 1,506 projek perkilangan yang diluluskan sejak tahun 2018 hingga Jun lalu.
35.88 bilion ringgit daripadanya adalah modal pelaburan tempatan dan 53.0 bilion ringgit lagi daripada modal pelaburan asing. Exco Pelaburan Negeri Eng Zihan kata antara industri tumpuan ialah sains hayat, pembuatan makanan dan minuman, produk elektrik dan elektronik serta kelengkapan dan pengangkutan. Hampir 100,000 potensi peluang diwujudkan. Kerajaan negeri juga giat menjalankan program promosi penggalakan pelaburan dengan pertemuan secara fizikal maupun virtual dengan pihak dewan-dewan perniagaan di Malaysia dan luar negara. Pelbagai inisiatif lain diperkenal bagi menggalakkan pelaburan negeri. Zihan berkata demikian pada sidang Dewan Negeri. Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM menafikan pemberian bantuan pendidikan secara tunai kepada pelajar sekolah maupun penuntut institusi pengajian tinggi seperti yang ditularkan di sebuah laman sesawang. Petikan tular tersebut sama sekali tidak benar dan disifatkan mengelirukan orang ramai. YAPIM sebelum ini pernah mengagihkan bantuan menerusi Dana Inspirasi Malaysia, Inspirasiku pada tahun 2019. Namun ia dihentikan pada September 2021 bagi peringkat sekolah dan Disember 2022 bagi peringkat IPT. Orang ramai diminta lebih berwaspada dengan maklumat tidak sahih yang diterima. YAPIM turut memantau dan mengambil tindakan jika terdapat sebarang maklumat tidak tepat yang disebarkan pihak tidak bertanggungjawab. Susulan pencemaran minyak dan bau yang membelenggu beribu penduduk berhampiran kawasan perindustrian di Kelang, Selangor. Satu siasatan telah dijalankan Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, NRECC, sejak sebulan yang lalu. Hasil siasatan menerusi Jabatan Alam Sekitar JAS mendapati terdapat kesan tumpukan minyak di sekitar tapak perindustrian seluas 9.7 hektar itu yang disyaki minyak enjin kenderaan. Banyak kejadian ni kadang-kadang melibatkan apa yang kita syaki sebagai sindiket-sindiket yang bukan kecil-kecil lah sindiket ni. Jadi sebab itu kita perlu satu tindakan bersepadu dan di peringkat Jabatan Alam Sekitar kita bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan, dengan pihak polis dan pihak-pihak lain lah untuk memastikan bila kita turun kita dapat ambil tindakan yang sewajarnya kepada pelaku-pelaku. Sebab saya boleh bayangkan kalau dengan bau macam ni untuk penduduk memang satu perkara yang tidak baik untuk kesihatan mereka. Notis arahan turut dikeluarkan di bawah Seksyen 31 dan 37 Akta Kualiti Alam Skilling 1974 dalam kurungan Akta 127. Ia bagi mengarahkan pemilik tanah berkenaan melakukan kerja-kerja pembersihan dan melupuskan sisa buangan ke premis yang dilesenkan oleh JAS. Menjelang aksi kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027 malam ini, Ketua Jurulatih Kyrgyzstan Stefan Tarkovic akui Harimau Malaya telah mempamerkan peningkatan sejak tahun lalu sekaligus memerlukan pasukannya untuk lebih berhati-hati untuk aksi di Stadium Nasional Bukit Jalil. Jelas Tarkovic, pasukannya juga perlu elak daripada melakukan kesilapan mudah sepanjang aksi menentang Harimau Malaya. Menurut beliau, pihaknya telah mengkaji pasukan Malaysia dalam permainan terakhir selain telah mengenal pasti prestasi pasukan dan prestasi individu. Perlawanan malam ini penting bagi kedua-dua pasukan untuk mendapatkan tempat dalam pusingan ketiga dan Malaysia mempunyai kelebihan beraksi di gelanggang sendiri. Berdasarkan rekod pertemuan, kedua-dua menyaksikan kelebihan berpihak pada Kyrgyzstan setelah memenangi 1-0 dalam perlawanan persahabatan antarabangsa di Melaka pada tahun 2018. Kementerian Belia dan Sukan KBS menerusi eSports Integrated ESI memperkenalkan peruntukan khas dana eSukan KBS berjumlah RM250,000. Dana berkenaan bertujuan memberi galakan kepada penggiat industri eSukan tempatan, menganjurkan lebih banyak program, pertandingan dan acara serta merancakkan ekosistem eSukan negara. Menerusi kenyataan, ESI memaklumkan pertubuhan kecil, kelab, persatuan dan syarikat yang memerlukan bantuan dana bagi penganjuran program, pertandingan dan acara isukan dipelawa untuk memohon dana ini. Semua program yang dipohon berdasarkan skop permohonan perlulah dianjurkan sebelum 31 Januari 2024. Mana-mana pihak yang berminat memohon dana boleh mengisi borang menerusi laman tertera sebelum 30 November ini. ESI ialah inisiatif menerusi KBS bertujuan memangkin ekosistem sukan elektronik yang rancak, inklusif dan mampan di Malaysia.
Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menyerahkan kunci rumah rakyat Al-Sultan Abdullah Ru Rasa kepada 7 penerima di daerah Rompin, Pahang. Titah baginda, projek Ru Rasa adalah projek yang diusahakan bersama Presiden UAE dengan kos sesebuah rumah antara RM75,000 hingga ke RM100,000. 124 buah rumah daripada 178 rumah yang dirancang dibina telah siap. Al-Sultan Abdullah menzahirkan penghargaan dan berterima kasih kepada UAE atas bantuan peruntukan pembina rumah untuk golongan memerlukan. Saya sentiasa memperingati kerajaan supaya pembagaikan rumah dan setiap rakyat Pahang harus mendapat sikit sebanyak tanah, rumah, lot dan juga rumah, tanah untuk berkebun, tanah untuk berkebun untuk masa depan. Dan lepas itu saya ingin menasihatkan, jangan sekali-kali nak fikir nak jual. Baginda bertitah demikian pada majlis penyempurnaan penyampaian rumah Ru Rasa di Kampung Janglau, Rompin. Al-Sultan Abdullah juga berkenan mencemaduli melawat 2 buah Ru Rasa. Rumah Ru Rasa turut dibina di Kampung Bukit Ibam, Kampung Lubuk Batu, Kampung Meripo, Kampung Desa Pandan dan Kampung Melati dalam daerah Rompin. Tak terucap kata. Sampai menitik air mata kesyukuran lah orang cakap. Tak apa. Yelah benda memang diimpikan setiap orang untuk dapat rumah sendiri kan. Ha. Pergelangan tangan kanan seorang wanita hancur akibat tersepit di dalam mesin pengisar daging di Kertih Kemaman petang semalam. Sebelum itu, mangsa terpaksa menahan kesakitan kerana tersepit selama lebih 1 jam sebelum diselamatkan anggota bomba. Ketika kejadian, sarung tangan dipakai mangsa berusia 31 tahun itu dipercayai tersangkut pada bilah mesin menyebabkan tangan mangsa tertarik ke dalam mesin pengisar. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Cukai Muhammad Zailani Abdullah berkata sepasukan 12 anggota bersama unit EMRS telah menerima panggilan kecemasan kira-kira pukul 4.42 petang. Operasi mengeluarkan tangan mangsa menghadapi sedikit kesukaran ekoran pergelangan tangan yang hancur dan melekat pada bilah pisau mesin pengisar. Beberapa bahagian mesin terpaksa dileraikan dan tangan mangsa akhirnya dapat dikeluarkan 20 minit kemudian. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM telah mengenal pasti pemilik-pemilik bot persendirian di negeri terlibat banjir. Ia bertujuan untuk bekerjasama dalam membantu operasi menyelamat dan memindahkan penduduk terjejas pada musim tengkujuh. Kita pun memang memerlukan bantuan daripada masyarakat setempat yang lebih mahir dengan selok bayelok di kawasan tersebut, sebab kita dah tak nampak apa dah, kadang-kadang dia sahaja yang tahu. Dia memang kita perlu sangat masyarakat tempat yang mahir dan mahir bukan setakat mengerali gambut, mahir dengan selok bayelok di situ dan memudah mempercepatkan untuk kita memindah atau memberikan bantuan kepada mangsa lah. Bomba telah memberikan latihan menyelamat kepada mereka dan turut akan membekalkan bahan api bagi keperluan operasi menyelamat. Beliau juga menyarankan supaya sekurang-kurangnya seorang anggota agensi penyelamat terlibat bagi membantu penyelarasan pergerakan. Sebanyak RM4.7 juta disediakan kepada 400 pekerja industri di Melaka yang berminat melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi. Peruntukan berbentuk yuran pengajian daripada Kuala Lumpur International Education Consortium KLIEC itu terbuka kepada semua industri dengan menawarkan diploma profesional dalam pelbagai bidang. Ini bukan berbentuk wang tunai, tetapi KLIEC taja 4.7 juta ini berbentuk tuition fee pada mana-mana sektor industri yang ingin menghantar pekerja mereka untuk mendapatkan diploma in professional diploma at any cost. Dan ada juga program ini pada peringkat awalnya dibincangkanlah oleh KLIEC bersama Invest Melaka dan hari inilah dia punya pelaksanaan. Dan saya menyerulah kepada semua industri dalam negeri Melaka ini merebut peluang ni ya. 4.7 juta ni satu kos yang besar.
program pendidikan yang dijalankan dengan kerjasama Invest Melaka Berhad itu turut menawarkan pelbagai program pendidikan lain termasuk program Arba'ah. Ia memberi peluang kepada pelajar Tahfiz melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi. Insentif kerajaan Malaysia memainkan peranan penting bagi meningkatkan penerimaan orang ramai terhadap penggunaan kenderaan elektrik EV serta membolehkan EV mampu dimiliki. Strategi itu disuarakan Koperasi Teknologi Hijau dan Perubahan Iklim Malaysia MGTC dan Persatuan Komputer Taipei semasa Minggu Iklim Asia Pasifik APCW 2023 di Persada Johor Bahru, Johor. Menurut Nur Hasliza Muhammad Mokhtar dan Dr. Lee Chen Yu, antara kekangan menggalakkan orang ramai menerima EV ialah kemampuan keuangan, kesangsian, kebimbangan jarak pemanduan dan kekurangan stesen pengecas. Usaha memupuk kerjasama dalam menangani cabaran tersebut membuktikan komitmen wilayah Asia Pasifik menjadi peneraju dunia dalam penggunaan EV seterusnya mencipta masa depan yang lebih bersih dan mampan. Transisi kenderaan petrol kepada EV juga dapat membuktikan kepentingan wilayah Asia Pasifik dalam perairan global ke arah penggunaan pengangkutan lebih mampan. Kesatuan Pegawai Eksekutif Malaysia KEPAK menyasarkan 3,000 perjawatan penolong pegawai tadbir mendaftar sebagai ahli kesatuan menjelang akhir tahun ini. Menurut Presidennya Azri Azih, sehingga kini hanya 2,500 orang yang mendaftar daripada hampir 6,000 perjawatan penolong pegawai tadbir. Kita target sekurang-kurangnya keahlian kita 50%. Masih lagi sikit lagi kita nak capai sasaran tu. Dan tahun depan kita akan sasar lagi melebihi 60% insyaAllah. Kerana keahlian sangat penting kepada kita. Kerana setiap kali kertas kerja yang kita bentangkan, soalan pertama yang dikemukakan kita berkaitan dengan suara majoriti. Jadi kita kena ramaikan ahli kita untuk menunjukkan bahawa setiap tuntutan kita, cadangan kita untuk menambahkan skin, skin EO ini hadir daripada majoriti penolong pegawai tadbir. Beliau ditemui pada majlis perasmian program United We Stand, skim perkhidmatan penolong pegawai tadbir Zon Selatan. Jumlah penduduk terjejas banjir di Kedah terus meningkat sehingga pukul 4 petang tadi, seramai 261 penduduk ditempatkan di 4 PPS daerah Kubang Pasu dan Kota Star berbanding 256 orang tengah hari tadi. Ketua Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana APM Kedah, Major Pertahanan Awam Muhammad Suhaimi Muhammad Zain berkata, 3 PPS di daerah Kota Star mencatatkan jumlah penduduk terjejas tertinggi iaitu 221 orang melibatkan 77 keluarga. PPS Sekolah Kebangsaan Seri Aman mencatatkan pertambahan penduduk kepada 15 orang berbanding 6 penduduk tengah hari tadi. Manakala PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Alul Merah pula berkurang kepada 105 orang penduduk daripada 109 orang. Sementara itu, PPS Sekolah Kebangsaan Titi Gajah kekal 101 penduduk. Anggota APM bersama pelbagai agensi dan jabatan berkaitan sedang melakukan pemantauan di kawasan yang terjejas banjir. 14,000 anggota dan sukarelawan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM siap siaga menghadapi situasi banjir dan ribut luar jangka. Ia ekoran monsun timur laut MTL diramal bertembung dengan fenomena El Nino. Ketua Pesuruh Jaya APM Dato' Aminur Rahim Muhammad berkata aset-aset di air juga telah diselenggara sepenuhnya di samping tambahan kenderaan darat. Ini termasuk 100 buah ambulans, 46 pacuan 4 roda dan 226 motosikal bagi tujuan pemantauan. Setakat ini, Met Malaysia tidak melihat perkara itu sebagai sesuatu yang lebih buruklah. Cuma dia punya situasi itu mungkin sedikit berbeza, tetapi kami tak dapat yang tepat lagi daripada MTL. Cuma daripada segi tren yang kita lihat pada ketika ini adalah banjir kilat dan juga angin kencang. Beliau berkata demikian selepas majlis himpunan setia dan penyerahan kenderaan operasi APM Kedah. APM Kedah menerima 19 kenderaan termasuk pacuan 4 roda, ambulans, kenderaan pentadbiran dan motosikal. Menjadi saksi perjuangan rakyat Palestin membela tanah air. Itu yang diluahkan Nurul Ain Harun ketika pertama kali menjejakkan kaki ke Gaza.
rakyat Malaysia yang selamat tiba ke tanah air itu berkongsi saat-saat getir yang dilaluinya di bumi Palestin. Laporan Adliyah Habibullah. Selepas seminggu tiba di Gaza untuk bertemu keluarga mertua, Nurul Ain Harun pertama kali mendengar bunyi bedilan bom. Malah, berhadapan situasi sedemikian, tanpa tidur yang lena hampir sebulan, disertai kesukaran mendapatkan bekalan makanan dan elektrik. Namun, dia kagum melihat perjuangan penduduk negara itu meneruskan kelangsungan kehidupan. Suami saya punya abang ipar. Masa tu pagi kita tengah sarapan and dapat call yang rumah adik dia dah hancur. Tapi kita still be positif. Masa tu insya-Allah dia dekat luar, insya-Allah dia selamat. Because saya pun rasa sebab 3 hari sebelum dia syahid tu dia masakkan untuk kami. Subhanallah. Lepas tu saya sendiri pergi dekat hospital untuk pengecaman mayat tu. Depan saya lebih daripada 10-20 mayat yang syahid. But subhanallah, tak ada bau darah, tak ada bau, hanya just wangi. Masya-Allah, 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 wangi. Ibu kepada Nurul Ain, Puan Mastura, berkongsi kerisauannya. Dia, saya kata, kakak kalau boleh keluar, keluarlah, kata. Dia cakap, mama jangan nangis, dia kata. Kalau kakak mati pun kakak akan mati sahid. Kita tak dapat call dia selama 3 hari kadang. Saya dah merasa teramat merisau. Saya cakap dengan suami, saya tak boleh tahan dah. Kata kan. Ya. Bila dengar suara dia, dia call, alhamdulillah, saya kata. Dia cakap kakak masih selamat. Menyifatkan peperangan ini lebih teruk berbanding tahun 2014 dengan jumlah kematian yang terus meningkat, namun dia optimis perjuangan rakyat Palestin untuk membebaskan tanah air mereka dari cengkaman rejim Zionis pasti akan membuahkan hasil. Alhamdulillah, semangat masih naik, tak turun. Alhamdulillah, walaupun dengan keadaan makin susah, because kita fight untuk kita punya tanah. So mereka still cakap alhamdulillah, even orang bila orang rugi hilangkan anak syahid pun dia masih okay, dia boleh senyum. Ada orang yang boleh bagi gula cakap, so dia celebrate bila anak dia syahid. So alhamdulillah, kami tak putus asa. Semoga peperangan ini segera berakhir. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Adliyah Habibullah, RTM. Berita wilayah berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.